Assalamualaikum. Hari ni Mak Ayah nak masak labu masak lemak bersama kacang panjang. Yang simple-simple je. Jom kita masak. Bahan-bahannya labu setengah biji je, suku pun tak apa. Lada merah, cili api 3 biji, bawang besar setengah je cukup. Ikan bilis sikit, daun kunyit, kacang panjang dengan santan tu je. Okey, labu ni Mak Ayah tak buang dia punya kulit. Mak Ayah masak je dengan kulit dia. Cuma biji je Mak Ayah buang. Kita potong labu ni. Kita potong besar-besar supaya nanti dia tak hancur. Okey, biji dia Mak Ayah buangkan dulu. Okey, kemudian Mak Ayah potong. Kita letakkan kuali. Lepas tu kita masukkan labu tadi. Okey, kita masukkan labu. Lepas tu kita masukkan air sikit dalam ni. Kita buka api. Okey, kita potong lada tadi panjang-panjang. Bawang besar. Cili api. Kita belah dua je cili api ni. Kemudian kita masukkan ke dalam kuali. Lepas tu kita masukkan ikan bilis. Kita kacau. Kemudian kita masukkan daun kunyit yang kita buang tengah dia. Kita buang. Kita tunggu sampai labu ni lembut, empuk. Kacang ni kita potong. Tapi kita masuk kendian. Tunggu labu tu dah empuk. Baru kita masukkan kacang. Okey, bila labu dia dah empuk, Mak Ayah masukkan kacang dia. Kacang dia. Kemudian Mak Ayah masukkan garam secukup rasa. Sedikit perasa. Kemudian kita kacau sementara. Kita bubuh santan dia. Santan dia satu mangkuk Mak Ayah bubuh ya. Okey. Kemudian kita kacau. Kita tunggu dia masak. Okey, gulai labu Mak Ayah dah siap. Dah siap dah. Kita tutupkan api dia. Okey, masakan Mak Ayah dah siap. Mak Ayah masukkan ke dalam kuali, ke dalam periuk. Okey, masakan Mak Ayah dah siap. Selamat mencuba di rumah. Jangan lupa subscribe Mak Ayah dan tekan butang loceng. Bye.